Okay, sekarang kita tengah patah balik ya. Patah balik sebab nak ambil Uni. Macam mana kita tinggal Uni? Sebab ini dengan adik Uni tak pakai kau. A few moments later. Sekarang aku tak pasti kita hiking ke ambil gambar. Okay, kita go je. Mana aku tak tahu. Okay, semua dah ambil gambar. Say hi. Hi. Belakang pula. Cepat sangat. Kita dah hampir. Dah hampir. Kita baru start kan? Oh, start. Kita baru start perjalanan. Tapi dah letih lah. Penting jangan tengok bawah. Sudah 10 minit kita berjalan. Ini hasilnya. Tapi akan jauh lagi. Sekarang kita dah 25 minit perjalanan. Hai. Hai. Ada siapa ada dulu? Hampir berada ni. Hai. Macam bunga kertas. Ini ialah bunga kertas. Mana ada? Bukan bunga kertas. Morning glory lah. Morning glory. Bukan. Okay. Okey. Tak semua orang. I bayar. Jaga-jaga, jangan pegang. Guys, ini ada ular kan. Dengan sikit.
tau.